Assalamualaikum. Selamat pagi kepada semua calon-calon SPM 2020. What's up everybody? Nama saya Akmal Nazri dan anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020. Baik, hari ini 20 Mac 2021. Ha, yang mana saya pasti semua, wah, hari Ahad. Macam nak bangun lambat tapi tak boleh, nak tengok juga Road to Success SPM. Hari Sabtu, maafkan saya. Hari Sabtu kan, semalam dah belajar semua. Tapi hari ini, kepada semua calon-calon SPM 2020 yang mengambil subjek pertanian, ini untuk anda semua. Ha, saya pasti anda semua tertanya-tanya kan, cikgu siapa yang akan mengajar kita semua ni? Clue dia, dia daripada kampung saya. Tapi tanya tadi bukan makcik saya. Ha, nak tahu siapakah beliau? Ini dia. Jom kita tengok. Ada dan berfungsi. Apa yang ada, apa yang berfungsi tu? Ini dia, kita ingin bersama dengan cikgu pertanian kita pada pagi ini, Cikgu Ruziyatun. Assalamualaikum. Okey, waalaikumsalam Akmal. Apa terjauh khabar? Terjauh Mika kemari ya, daripada Bangka Datuk Perak. Ya, untuk membantu budak-budak. Okey. Anak-anak cikgu semua yang cikgu betul sayang. Betul lah. Cikgu mengajar di SMK Tuan Abdul Razak Seleko. Berapa lama tu cikgu? Cikgu dah berada di sekolah tu selama 7 tahun. Sebelum ni ada 2 sekolah lagi yang cikgu dah mengajar. Baik. Okey, cikgu, kalau kita dapat lihat kan di atas meja cikgu ada sayur-sayur yang kita petik pagi tadi kan? Kalau kita tengok ada apa tu? Ada carrot. Oh, carrot semuanya. Ada carrot, ada cili, ada kobis, ada sawi, kacang panjang dan banyak lagi lah. Ini semua nanti kita akan belajar bersama-sama lah. Kenapa tiba-tiba kau dekat depan situ tu, kau dapat lihat ada sayur yang orang kata dah tak elok. Nak tahu tak, Kemal? Untuk apa? Untuk apa ya, cikgu? Selalunya, kita kalau ada sayur yang tak elok macam ni, kita jangan buang. Kita boleh jadikan dia sebagai baja. Baja organik. Kita campurkan dengan gula merah. And then kita boleh jadi baja dan kita bagi semula kepada sayuran untuk dia bertumbuh dengan lebih bagus lagi. Baik, ini cikgu, kalau kawan saya nama dia Farid dengan Fatih ni, kau dapat sayur-sayur yang rosak je ni, dia ambil cikgu, dia bagi rabbit-rabbit dia makan. Oh, itu kalau ada ternakan. Kalau tak ada ternakan, rumah mereka besar cikgu. Rumah kita biasa-biasa je. Biasa-biasa saja. Cikgu, berbalik kepada subjek pertanian ini, kertas satu bahagian A cikgu kan? Ya. Apa pendapat cikgu sendiri? Adakah ianya satu subjek yang sangat senang untuk mereka mendapat keputusan yang cemerlang, ataupun inilah subjek ataupun bahagian A yang anda semua kena fokus betul-betul, cikgu? Okey, bagi saya bahagian A ni memang pelajar kena fokus. Sebab bahagian A ni dia jawapan dia yang pelajar perlu bagi, murid perlu bagi adalah lebih ringkas dan pendek. Jadi murid tak perlu nak fikir panjang-panjang. Baik. Jadi sekiranya dia boleh memberi jawapan, terus dapat markah. Satu patah perkataan, satu markah. Senang kan? Senang cikgu. Itu kata cikgu, satu patah perkataan, satu dapat markah. Tapi apa pula pandangan calon-calon SPM yang mengambil subjek ini? Kalau nak tahu, ini dia. Saya amat meminati mata pelajaran pertanian ini kerana ia berkait rapat dalam kehidupan seharian saya. Walau bagaimanapun, terdapat satu topik yang agak sukar bagi saya, iaitu fisiologi tumbuhan. Kerana ia mempunyai banyak fakta dan istilah yang perlu dihafal serta proses-proses yang berlaku dalam tumbuhan. Dengan mengikuti sesi pembelajaran bersama NTV 7, saya berharap agar memperoleh kecemerlangan dalam SPM nanti. Antara topik yang saya gemari dalam mata pelajaran pertanian ialah penternakan poultry kerana topik ini mudah difahami, lebih-lebih lagi apabila melakukan kerja amali seperti menjaga burung puyuh dari peringkat perindukan sehinggalah pemasaran. Dengan adanya kerja amali, dapat membantu saya meningkatkan tahap kefahaman dalam bilik darjah. Antara tajuk yang saya minati dalam subjek pertanian ialah baja dan pembajaan kerana tajuk ini mudah difahami dan cara guru mengajar dalam kelas juga mempengaruhi saya untuk mengetahui lebih mendalam lagi mengenai tajuk ini dengan menggunakan formula-formula yang ringkas dan mudah.
Itu dia ha, pandangan pelajar mengenai ini cikgu, subjek yeah. pertanian ini. Tadi dia kata agak macam senanglah kalau kita senang. Belajar ataupun kita faham mengenai subjek pertanian ini, insyaAllah mendapat keputusan yang cemerlang. Yeah. Tapi cikgu, seperti biasa kami di Didik TV mengamalkan segala protokol kesihatan. Jadi sekarang ini cikgu, saya pasti cikgu okey. Saya pun alhamdulillah sihat dan ingat jangan lupa untuk apa orang kata ikut segala SOP seperti sentiasa memakai pelitup muka, menjaga jarak 1 meter. Dan yang paling penting ini kalau pergi mana-mana make sure pastikan ni scan QR code. Kalau tak berapa ribu cikgu kena bayar? 10,000. Wah. Pinjam duit cikgu 10,000? Oh, tak ada. Cikgu memang tak ada duit sebanyak itu. Okey. Baik cikgu. Jadi sebab itu kita kena mengamalkan protokol kesihatan di sini yang mana cikgu boleh pakai hand sanitizer untuk mencuci tangan terlebih dahulu. Silakan cikgu. Oh, banyak dah tekan. Selalu beginilah di sekolah. Kita setiap kali datang sekolah, kita akan cuci tangan. Betul. Bersihkan tangan dan kita ingatkan pada pelajar kita. Ya, cuci sampai bersih. Baik cikgu, dan selepas itu untuk menyenangkan cikgu kan untuk mengajar anda semua, kita boleh buka pelitup muka tetapi janganlah letak macam tu ataupun buang macam tu saja. Kita kena letak di tempat yang selamat dan bersih. Jadi kalau macam kita dapat lihat di sini, cikgu ada ziplock. Okay. Cikgu boleh letakkan di situ. Okey. Saya pun akan simpan di dalam saya punya ziplock saya. Alright. Dan kita boleh letak di atas meja. Baik. Jadi semuanya selamat. Alhamdulillah. Okey, kita nak berhenti rehat selepas ini. Kita nak tahu siapa pula pelajar-pelajar sekolah pilihan hari ini? Dengan kata anak-anak muncik kan bawa satu bas. Oh, ya, satu bas. Satu bas? Boleh lepas ke? Lepas ini dalam Road to Success PM 2020. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Amboi, baru bangun tidur nampak. Tak apa. Jangan risau, jangan takut sebab kita baru saja nak mulakan kita punya sesi pembelajaran hari ini yang mana anda semua akan belajar bagi subjek pertanian kertas 1 bahagian A. Dan seperti biasa, kita juga nak tahu siapakah sekolah pilihan hari ini. Katanya daripada SMK Tun Abdul Razak Selekoh Perak. Ini dia. Good morning. Apa khabar? Assalamualaikum. Morning. Semua macam, awal sangat ni kan? Yap, yang mana kat sini, cikgu. Mungkin cikgu nak perkenalkan anak-anak murid cikgu. Silakan. Okey, yang pertama sekali di hujung sebelah kiri itu adalah Amirul. Amirul Fahmi. Amirul Fahmi. Boleh on mic lah nak dengar suara macam mana. Hello. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Waalaikumsalam. Alright, Amirul. Pagi-pagi dah set buat rambut eh. Cantik. Okey. Okey, yang kedua adalah Nurul Huda. Apa khabar Nurul Huda? Nurul Huda. Baik. Baik. Nama saya Nurul Huda binti Makmur Syed. Okey, baik. Alright, thank you for joining us Huda. Dan seterusnya, cikgu. Yang seterusnya adalah salah satu pelajar Chinese, cikgu. Okey, Chinese pun minat pertanian juga. Betul. Jadi, Yu Peng, Heng Yu Peng. Heng Yu Peng. Ta chia hao. Selamat sejahtera. Nama saya Heng Yu Peng. You sakit tekak ke, Lengloy? Dia malu. Okey, dan sebelahnya siapa cikgu? Sebelahnya inilah satu-satu jejaka pujaan cikgu, Kishan, seorang je pelajar berbangsa India. Apa khabar Shen? Selamat sejahtera. Nama saya Kishan Rao. Okey, cantik. Dan bawah sekali siapa cikgu? Dua orang dua ni. Okey, yang di bawah ialah Alia yang suka senyum. Alia. Manis je tengok mukanya. Manis senyuman. Alia. Selamat sejahtera. Nama saya Nur Alia Sofia. Okey. Dan yang akhir sekali ialah Salimah. Okey, Salimah ni cool je orangnya. Ya. Salimah dengan Alia ni duduk satu rumah ke apa? Tidak. Background lebih kurang. Okey, baik. Saya pasti semua pelajar-pelajar kita daripada SMK Tun Abdul Razak, Selekoh Perak pun dah bersedia. Cikgu pun dah bersedia? InsyaAllah telah bersedia. Dan anda juga pasti dah bersedia. Jadi tunggu apa lagi? Jom kita mulakan kelas kita pada pagi ini dengan subjek pertanian. Silakan cikgu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Akmal. Sama-sama. Okey, hari ini cikgu ingin berkongsi dengan kamu iaitu kertas pertanian 3729 kertas 1 bahagian A. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera anak-anak cikgu kat luar sana.
Semoga anda semua berada dalam keadaan yang sihat, cergas dan bersedia untuk menghadapi peperiksaan pada 24 hari bulan ini. Yep. 4 hari sahaja lagi. Betul. Okey. Seterusnya, cikgu juga berharap kepada rakan-rakan cikgu di luar sana sentiasa bersemangat nak memberi tunjuk adab, ajar kepada anak-anak didik ni, last minute ni. Okey. Untuk hari ini, cikgu ingin berkongsi teknik ataupun cara menjawab pertanyaan kertas 1 bahagian A. Baik. Seperti semua telah tahu, pertanyaan ni ada 2 kertas, Akmal. Okey. Okey, kertas 1 dan kertas 2. Kertas 2, pelajar cikgu ni telah laksanakan pada tingkatan 4 dan tingkatan 5 yang kita panggil dia sebagai kerja kursus. Okey. Jadi, cikgu harap anak-anak murid cikgu semua dah buat kerja kursus tu dengan baik, dengan cemerlang dan mendapat markah yang awesome. InsyaAllah. Okey, sebab kerja kursus ni membawa ajaran 30%. Penting sebab dia dah bawa markah tu ke SPM. Baik. Ha, jadi itu kata kertas pertanian ini mudah. Okey, seterusnya kita tengok kertas 1 bahagian A. Kertas 1 bahagian A ini ada 20 soalan. Yep. Soalan pertama sampai soalan 20. Dia ada 50 markah dia beri. Tu cikgu kata kena skor bahagian ni sebab 50%. Jadi setiap soalan mungkin boleh jadi 1 markah, mungkin boleh jadi 2 markah, 3 markah atau 4 markah. Jadi kalau kita tinggal rugi kan Akmal. Tadi dah cerita kan, jawab satu patah perkataan dah boleh dapat 1 markah. Ui, kalau saya tahu zaman dulu saya ambil subjek ni. Sekarang pun boleh ambil. Okey, seterusnya kita tengok tarikh. Tarikhnya ialah pada 24 hari bulan 3. Okey. Okey, 2021 hari Rabu. Pukul 2.15 petang hingga 4.45 petang. Masa ni jangan lupa ya anak-anak. Jangan tertidur pula waktu petang. Sebab pagi tu mereka tak ada paper. Okay. Seterusnya, masa yang untuk peperiksaan ni ialah 2 jam 30 minit. Dan cikgu mencadangkan bahagian A ni pelajar ambillah masa lebih kurang 60 minit. Okey, kita tengok apa yang kita perlu buat. Masa dah dapat kertas tu, bak kata pepatah tak kenal maka tak cinta kan. Jadi kita kena berkenalan dulu dengan soalan. Baca sepintas lalu lebih kurang 5 hingga 10 minit. Dah baca, dah kenal, dah cinta. Okey. Jadi kita terus pergi kepada soalan yang pertama hingga soalan yang ke-20. Ambil masalah lebih kurang 40 minit. Dan anak-anak cikgu teruslah semak semula jawapan. Ada baki 10 minit lagi kan? Okay. Semak untuk pastikan jawapan yang anak-anak buat itu adalah benar-benar betul. Tak menyeleweng, tak salah. Okey, sebelum cikgu berkongsi pasal soalan, cikgu nak berkongsi sikitlah kesilapan dan kelemahan calon semasa menjawab bahagian A. Yang pertama, ini calon suka buat tidak jawab soalan. Tak jawab soalan, jadi automatik percuma markah kosong. Ya, Akmal. Kosong, Akmal. Telok. Telok. Jadi rugilah kita kan. Jadi, tapi cikgu pasti ini bukan anak-anak murid yang tahun ini. Mungkinlah tahun dah lama. Okay? Bukan Amirul Fahmi. Bukan. Bukan Amirul Fahmi. Bukan Amirul Fahmi. Kitchen. Okey, bukan. Sekarang, jadi macam mana? Selalunya dia begini. Kalau tak jawab soalan, maksudnya dia mungkin dia lose, dia hilang, dia blank kan. Jadi, kita bertenanglah. Kan, bertenang, tarik nafas dan ingat semula. Apa yang cikgu telah ajar, apa pengalaman-pengalaman yang kamu lalui dan kita ada akal fikiran, logiklah. Kita fikir secara logik. Seterusnya, tidak jawab, tidak memenuhi kehendak soalan dan calon tidak faham soalan. Ini juga penyakit. Apa yang cikgu kata penyakit? Kerana kadang-kadang kamu nak cepat baca-baca-baca dan kita terus jawab. Kita menjawab tetapi kita tak dapat markah. Sebab jawapan kita tidak betul, tidak tepat. Kenapa? Sebab kita tak faham soalan. Jadi bila nampak soalan tu, perlulah kita baca dengan teliti. Tengok dulu apa kata kerja dia, apa kata kunci dia. Kan? Barulah kita jawab. Okay, yang ketiga, sikap sambil lewa. Ini paling bahaya. Sebab dia acuh tak? Acuh nak menjawab soalan. Jadi dia tak ada kesungguhan nak mencari soalan, jawapan. Jadi bila tak ada kesungguhan nak mencari jawapan, tinggal macam tu je lah. Dan markahnya kosong. Jadi sama juga, cari daripada logik akal ataupun daripada suara-suara merdu cikgu yang kamu pernah dengar. Okey, mungkin kamu dapat idea. Seterusnya, yang last sekali,
tidak menunjukkan jalan kerja. Dalam pertanian ni ada soalan pengiraan. Soalan pengiraan perlu tunjuk jalan kerja. Ya, Kemal, kita belajar matematik ke fizik ke kimia, ada jalan kerja, kena tunjuk. Sama juga. Okay. Jadi kalau kita tak tunjuk jalan kerja, markah kosong juga. Hilang markah di situ. Okey, seterusnya kita tengok kepada contoh soalan yang pertama. Namakan. Namakan. Soalan ini minta kita namakan. Kita tengok soalannya macam mana. Rajah di bawah menunjukkan hasil eksperimen menentukan tekstur tanah kaedah mendapan. Ini pelajar dah buat dah ni di sekolah, eksperimen ni. Okay. Nyatakan nama lapisan X, Y dan Z. Okey. Murid telah diberi satu balang gas yang mengandungi lapisan tanah. Lapisan sampel tanah dan dia ada lapisan-lapisan tertentu. Cikgu ada satu tips. Bila cikgu mengajar mengenai tajuk tanah, cikgu minta murid cikgu keluarkan jari dia. Okey. Pelik kan? Okey, keluarkan jari. Jari ni ada lima saiz yang berbeza, betul tak? Okey, ada besar, ada sederhana besar, ada panjang, ada cantik manis dan ada kelingking. Jadi untuk jari yang paling besar, jari telunjuk, cikgu namakan dia tanah pasir. Okey. Untuk untuk ini jari ibu jari tanah pasir. Jari telunjuk tanah organik. Jari hantu tanah loam. Jari manis tanah kelodak dan jari yang kecil sekali tanah liat. Okey, jadi secara tak langsung kita dah tahu dah saiz dia. Kalau kita nak tengok, nak jawab soalan ni, selalu Akmal, yang berat berada di mana? Yang berat berada di mana? Ya. Di dalam lapisan ini. Oh, Z lah. Z, okey, betul Akmal. Jadi Z ialah pasir. Jadi tanah pasir dia besar, jadi besar kan berat? Betul. Dia berada di bawah. Boleh tak jawab? Senang kan? Satu patah perkataan saja, satu markah. Itu dah satu markah? Ya. Okey. Jadi kita mungkin kita tak tahu yang Y, kita tengok pula X dulu. Yang paling ringan adalah tanah yang paling kecil. Tadi tanah liat. Tanah liat. Ya, betul Akmal. Tanah liat dan di tengahnya ialah tanah kelodak. Andai kata kamu tak dapat satu, kamu dah dapat dua markah di situ. Boleh kan? Simple kan? Simple. Ya, ini baru soalan pertama, cikgu. Kita tengok soalan kedua. Sebelum kita ke soalan kedua ni, cikgu. Ya. Saya nak pergi cari tanah pasir dululah, boleh? Boleh. Tanah pasir, tanah liat semua kan? Untuk cikgu juga. Okey, sebab kita nak berhenti rehat dulu, anda semua jangan ke mana. Semua selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Ya, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020. Baik, tanpa membuang masa, cikgu, jom kita sambung balik kita punya sesi pembelajaran kita. Okey, kita tengok kepada contoh soalan yang kedua. Okay. Rajah di bawah menunjukkan peralatan yang digunakan dalam peternakan poultry. Poultry itu maksudnya peternakan ayam ataupun itik ataupun burung lah, keluarga burung poultry. Namakan, nyatakan nama peralatan tersebut. Okey. Anda telah diberi gambar dan bila dia minta menamakan, kita kena kenal pasti, kita kena tahu dan kita kena faham. Cikgu percaya semua orang kenal gambar yang ini. Betul. Iaitu bekas makanan dan bekas minuman. Simple kan, Akmal? Ya. Okey, seterusnya kita tengok kepada rajah soalan yang ketiga. Rajah di bawah menunjukkan struktur anatomi batang tumbuhan di kotiliden. Okey. Kita dah belajar struktur anatomi batang tumbuhan di kotiliden seperti dalam rajah, dia mempunyai berkas vaskula. Berkas vaskula ini dia ada floem, ada xylem dan yang memisahkan di antara floem dan xylem ialah cambium. Dan ia diliputi oleh epidermis. Jadi secara tak langsung kita tahu dah. X ialah floem. Y ialah cambium dan Z ialah epidermis. Okey, seterusnya kita tengok contoh soalan yang keempat. Tak sabar saya nak tengok cikgu tanya anak-anak murid cikgu ni. Sabar. Kejap lagi. Rajah satu menunjukkan alat mekanisasi ladang. Nyatakan nama alat tersebut. Tadi Akmal tak sabar. Okey, Alia. Boleh tak Alia beri kepada cikgu? Apakah alatan yang pertama? Ya, Alia. Jawapan yang pertama ialah bajak putar. Dan alatan yang kedua, bajak piring. Okey, betul Alia sebab mereka kenal. Okey, mereka kenal, mereka tahu dan mereka ingat. Okey, jadi jawapannya betul bajak putar dan bajak piring.
Seterusnya kita tengok jenis soalan yang kedua. Soalan menyatakan istilah ataupun definisi. Jadual 1 menunjukkan istilah yang digunakan dalam sains tanah. Kita tengok jadual 1. Okey, dia dah bagi istilah dan anda semua perlu menyatakan istilah. Okey. Jadi, apakah istilah bagi sifat halus atau kasar sesuatu tanah? Ini kena hafal ya. Okey, iaitu tekstur tanah. Apakah istilah bagi susunan kumin-kumin tanah? Jawapannya ialah struktur tanah. Okey. Seterusnya kita tengok kepada contoh soalan yang kedua. Jadual di bawah menunjukkan nisbah penukaran makanan 3 jenis makanan yang dimakan oleh ternakan poultry. Dalam jadual, anda semua telah diberi makanan A, makanan B dan makanan C dan diberi nilai NPM. Yep. Apa yang soalan enak? Terangkan maksud nilai NPM 1.82. Okey, cikgu tengok Kishan macam tak sabar aje. Okey, Kishan. Cuba. Tolong cikgu. Maksud nilai bagi NPM 1.82 ialah ternakan makan sebanyak 1.82 kilogram makanan untuk menghasilkan berat badan 1 kilogram. Okey, terima kasih Kishan. Tepat. Wah. Maksudnya dia study lah tu. Bukan cikgu, kalau saya nampak daripada reflection cermin mata dia cikgu. Macam ada jawapan lah cikgu. Macam ada kertas depan dia lah. Mesti dia study lah tu namanya. Oh, tak ada. Okey. Gurau. Jadi ternakan makan. Maksudnya ternakan memerlukan makanan sebanyak 1.82 kilo. Untuk naikkan berat badan dia sebanyak 1 kilo. Okay. Kita tengok pula soalan yang ketiga. Ini sama macam soalan yang pertama tadi. Dia beri maksud istilah dan kita nyatakan istilah. Kita tengok soalan dia. Jadual di bawah menunjukkan maksud istilah dalam rekod kewangan bidang usaha. Lengkapkan jadual itu. Jadi dia dah bagi satu ni, dia dah bagi jawapan. Jadi kita tinggal cari 3 lagi jawapan. Okey, kita tengok perbelanjaan tambahan akibat berlaku sesuatu perkara yang tidak dijangka. Okey, iaitu kos luar jangka sebab tak dijangka. Seterusnya pendapatan yang diperolehi bagi setiap ringgit, maksudnya dia modal RM1 dia dapat berapa, dipanggil pulangan modal. Okey. Dan harga minima jualan bagi mendapatkan balik jumlah perbelanjaan yang dikeluarkan iaitu titik pulangan modal. Jadi ini adalah istilah yang kamu kena hafal, anak-anak cikgu kena hafal dan tahu. Seterusnya, kita tengok jenis soalan yang ketiga, iaitu soalan tentang pengetahuan am dan khusus. Apa yang anak-anak cikgu baca dekat buku teks tu selalunya akan keluarlah dalam soalan. Seperti biasa, jadi itu semua adalah pengetahuan am. Okey, sekarang kita tengok soalan jadual menunjukkan peratus sampel tanah. Dia beri jadual, ada pasir 20%, kelodak 20%, liat 60%. Dan dia beri anak-anak cikgu carta segitiga tekstur tanah. Jadi soalannya, lakarkan bagaimana menentukan kelas tekstur tanah pada carta segitiga berikut. Okey, tentukan kelas tekstur tanah. Cikgu ada kaedah untuk mengajar anak-anak cikgu ini. Okey, yang pertama dia beri jadual. Kita tengok jadual dia, pasir 20, kelodak 20, liat 60. Lepas itu, dia diberi carta segitiga tekstur tanah. Cikgu namakan kaedah ini lompat si katak lompat. Lagu kanak-kanak. Macam mana lagu dia cikgu? Lompat si katak lompat. Lompat adalah untuk liat. Okey. Katak adalah untuk kelodak dan pagi adalah untuk pasir. Jadi dia minta anda semua melakar. Macam mana kita nak lakar? Kita tengok dulu liat. Berapa persen? 60%. Jadi kita ambil di ruangan 60 ini. Liat akan bergerak ke kelodak. Jadi 60 tambah berapa dapat 100? Tambah 40. Tambah betul 40. Kan? Okey, kita tengok pergerakan dia. Dah dapat satu garisan. Satu garisan, satu markah. Mudah kan? Seterusnya kita tengok kelodak. Kelodak 20%, kita ambil dari ruangan kelodak ini 20 dan dia akan bergerak ke pasir 80. Kenapa 80? Sebab tadi cikgu cakap nak dapat 100. Okey, kita gerakkan. Dapat dah 2 garisan, 2 markah. Dan yang ketiga, kita tengok pula peratus pasir. 20, dia akan bergerak ke liat 80. Okey, dah dapat 3 markah. Untuk bahagian B, kita terus nampak titik persilangan dia di mana? Di tanah liat. Dah dapat markah penuh. Wah, wow, it's so easy, teacher. Okay, easy kan? Okay, next kita tengok soalan yang kedua.
Rajah di bawah menunjukkan bentuk-bentuk bumbung perumahan poultry. Mm-hmm. Nyatakan jenis bentuk bumbung pada rajah di bawah. Yep. Okey, sekarang kita ada satu bentuk bumbung yang tiga segi, betul? Mm-hmm. Okey, tiga segi ni kita panggil bentuk biasa. Bila tiga segi ni kita potong tengah-tengah, dia jadi senyit. Kita panggil dia bentuk pisang sesikat. Bila kita gabungkan antara tiga segi dengan bentuk biasa dengan pisang sesikat, yep, jadi bentuk gabungan. Okey. Bila bentuk biasa tu kita lapiskan dua, dia menjadi bentuk dua lapis. Mudah kan? Ha. Okay, itulah cara-cara kita nak mengingat. Mm-hmm. Kan? Kita study, kita tak boleh study hard tapi tak tahu apa biji butir yang kita study. Cikgu, jadi, nak soalan bocor boleh? Kita tak boleh lah. Okey, tak boleh. Okey, seterusnya kita tengok soalan rajah di bawah menunjukkan percambahan biji benih. Baik. Dia diberi kamu rajah S dan rajah T. Mm-hmm. Rajah S, nyatakan jenis percambahan rajah S dan rajah T. Mm-hmm. Kita tengok kepada biji benih dia. Ini biji benih ya. Okey, biji benih ini kita tengok, kita tanam, dia keluar akar, dia keluar pucuk dan terus pucuk tu keluar daripada permukaan tanah tetapi biji benihnya tertinggal. Okey. Kita panggil dia jenis percambahan hypogal. Hypogal. Ya, hypogal. Ini adalah percambahan bagi tumbuhan monokotiliden. Alright. Yang kedua, kita tanam juga, tanam dia keluar akar. And lepas tu dia akan keluar pucuk. Tapi biji benih ni dia follow pucuk tu keluar sekali. Mm-hmm. Jadi ini kita panggil percambahan epigal. Ini adalah untuk tumbuhan dikotiliden. Baik. Senang kan kita tengok je biji benih tu. Seterusnya, rajah menunjukkan sistem penanaman. Nyatakan sistem itu. Kita tengok rajah satu. Ya. Dekat tengah-tengah ni ada pokok. Okay, ada tumbuhan. Jadi kita panggil dia sistem siku keluang. Bila kita ambil ataupun kita buang tanaman di tengah ini, dia terus menjadi sistem segi empat. Okey? Senang kan? Seterusnya kita tengok contoh soalan jenis yang keempat, iaitu jenis urutan atau susunan. Soalan ini selalunya soalan berkaitan dengan eksperimen. Soalan aktiviti, langkah-langkah kena buat. Okey, jadi kita tengok contoh soalan yang pertama. Rajah di bawah menunjukkan carta alir menghasilkan larutan baja organik. Tadi cikgu ada cerita baja organik kan? Ada. Okey, ini salah satu daripada baja organik. Ah. Yang tadi tu daripada tanaman, yang ini daripada kulit telur. Okey. Kulit telur pun boleh buat baja. Okey, lengkapkan rajah tersebut. Dia dah bagi langkah pertama dan langkah keempat. Okey, cikgu tengok dah relax sangat anak murid cikgu ni. Ha, itulah selesa. Huda, boleh tak tolong jawabkan Huda? Siapa? Nurul Huda. Ya. Habis. Okey. Okey, apakah langkah pertama? Langkah kedua. Langkah pertama, bakar kulit telur, okay, hancurkan dan masukkan ke dalam bekas. Mm-hmm. Langkah kedua, campurkan kulit telur dan cuka beras pada kadar 1:10. Okey. Dan seterusnya, langkah ketiga. Langkah ketiga, tutup bekas menggunakan kertas dan ikat dengan tali getah. Okey. Betul. Jadi terima kasih Huda bagi jawapan cikgu. Cikgu rasa alhamdulillah lah, lega sikit hati cikgu sebab jawapan dia sama cikgu eh. Anak-anak cikgu. Ya, dia tak boleh alih sebab ni langkah. Okay. Ya, dia kena sama. Step by step dia kena sama. Kalau tidak tak jadi. Baik. Okey. Seterusnya kita tengok kepada soalan yang kedua, iaitu sama juga membuat urutan. Dia bertanya, rajah menunjukkan persediaan peringkat perindukan, maksudnya peringkat anak ayam yang baru lahir. Jadi kita terus kepada, dia dah bagi dah step pertama dan langkah terakhir. Okey, cikgu tanya Salimah yang cool je. Salimah? Yang langkah yang pertama, membersih reban dan peralatan. Okey. Okey. Okey, yang kedua, menyusun peralatan. Okey. Alright. Yang ketiga, membuat kepungan. Okey. Seterusnya. Yang ketiga, memasang bidai. Okey. Dan yang terakhir sekali, memasukkan anak ayam. Okey. Maksudnya sekarang ni perkataan dia hanya ringkas-ringkas sahaja. Tak perlu penerangan. Sebab dia kata lengkapkan sahaja. Okey, seterusnya kita tengok
Contoh soalan urutan yang keempat, ini adalah soalan jenis menomborkan. Kita letak nombor pula. Yang tadi kita tulis kan? Sekarang kita letak nombor pula. Okey. Okay. Kita tengok, dia dah beri dah satu. Okey, kita baca dulu soalan. Tuliskan satu, dua, tiga dan empat dalam ruangan jawapan. Pastikan dalam ruangan jawapan. Yep. Jangan tulis kat luar ataupun dekat atas ke kat bawah. Sebab nanti soalan kita akan diimbas. Okey. Okay. Bagi menjelaskan urutan melakukan eksperimen keperluan cahaya untuk fotosintesis. Jadi dia dah beri langkah-langkah apa yang anak-anak cikgu kena buat. Baca dulu. Okay. Baru kita boleh tetapkan mana yang pertama. Kita tengok yang pertama. Tutup bahagian daun dengan kertas berwarna hitam. Baik. Seterusnya, langkah kedua. Kita dedahkan pokok kepada cahaya matahari 2 hingga 3 jam. Langkah yang ketiga, kita masukkan daun ke dalam air yang sedang mendidih. Kita rebus daun tu. Okey. Okey, dan akhir sekali tentulah langkah yang keempat. Betul tak, Mal? Ya. Yep. Okey, masukkan daun ke dalam tabung uji yang mengandungi alkohol dan dikukus. Yeah. Akhir sekali kita titiskan larutan iodin di atas keseluruhan daun, nanti kita akan nampak pemerhatian dia. Okey. Okey, cikgu kau tanya saya semua, saya kata ya je cikgu. Ya, okey, bagus-bagus. Inilah. Bagus. Okey cikgu, ingat tak tadi saya cakap saya ada kawan yang bela arnab tu kan? Aha. Saya lupa nak bagi makan ke arnab dia lah cikgu. Okay. Jadi saya nak bawa sayur tu pergi jumpa kawan saya sebab kita nak berhenti rehat dulu. Okay. Baik, kita sambung balik kita punya sesi pembelajaran kita selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Cikgu, bagi sayur tu cikgu. Hui, banyak betul arnab kawan-kawan saya tu cikgu kan. Banyak betul nak bagi dia orang makan ni. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik cikgu, katanya kita nak sambung dengan soalan mengkategori apa cikgu? Kelompokkan atau membuat pengkelasan. Okey. Kita tengok itu, jenis soalan mengkategori, mengkelompok dan membuat pengkelasan. Yep. Soalan ini adalah kita bagi contoh kepada sistem ataupun apa-apa juga aktiviti. Contoh, baik, jadual menunjukkan jenis sistem peternakan poultry. Nyatakan sistem itu. Okey. Kamu telah diberi, anda telah diberi contoh mengenai sistem peternakan sangkar, reban tertutup, lantai tinggi dan sarap tebal. Jadi kita tengok apakah jenis sistem penternakannya. Jenis intensif. Lepas ternak lepas bebas dan reban mudah alih adalah jenis penternakan separa intensif. Ada juga ayam ataupun itik diternak di dalam dengan ikan di kolam ikan ataupun ayam dan itik diternak di bawah pokok kelapa sawit. Kita panggil dia penternakan integrasi. Kita tengok contoh yang kedua. Okey, ini adalah contoh soalan pengkelasan. Rajah menunjukkan dua jenis alatan pemugar tanah. Nyatakan, okey. Pemugaran ni kita tahu ada dua, iaitu primer dan sekunder. Primer ada, kalau cikgu nak bagi anak-anak cikgu ingat, primer ni alat dia 2P1S. 2P1S. Apa dia 2P1S? Iaitu baja pahat, bajak piring dan bajak sepak. Untuk sekunder, 2P2S, iaitu putar, sikat, pembatas dan satu lagi sisir. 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 Okay. Seterusnya kita tengok jenis soalan yang seterusnya memberi ciri ataupun sifat. Dalam soalan ini sama tadi soalan tanah kan? Keluarkan jari. Nyatakan dua ciri tanah liat. Tanah liat yang hujung sekali. Betul. Jadi saiznya kecil. Yes. Okey, bila saiz kecil, salirannya tidak baik. Dan rongga udaranya kecil. Jadi kita tengok apakah pilihan jawapan yang boleh kita bagi. Okey, betul kan ada kat sini kan? Saiz kumin kecil, saliran rendah dan rongga udara kecil. Dah dapat markah. Okey. Okey, next kita tengok soalan yang seterusnya. Di sini ialah dia mencirikan sifat monokotiliden dan dikotiliden, dikotiliden mengikut struktur luaran. Akar, batang, daun dan biji benih. Kita tengok akar monokotiliden serabut. Akar dikotiliden tunjang. Okey. Batang dikotiliden berkayu, batang monokotiliden tidak berkayu. Urat daun dikotiliden jejala, urat daun monokotiliden selari. Biji benih,
Monokotiliden mono kan? Satu. Jadi D, dua. Clue kan? Ah, okey. Seterusnya kita tengok soalan ini. Soalan ini adalah soalan yang agak sukar Akmal sebab dia tak ada clue sangat. Dia soalan direct. Jadi apa yang kita tengok iaitu menggrade hasil tanaman. Okey, menggrade hasil tanaman iaitu pelajar cikgu suka ingatkan bila kita nak menggrade macam kita pilih makwa pakwa kan, nak yang sempurna. Sama juga. Kalau kita tak ada makwa pakwa, cikgu saya tak ada makwa lah, dekat tak ada pakwa. Okey, kita tengok ibu kita pergi pasar. Okey. Apa dia buat kalau nak pilih buah mangga? Mesti tengok saiz dia. Betul. Besar, warnanya cantik. Okey. Mesti rupa bentuk luaran dia menarik. Betul. Tak ada bintik-bintik, tak ada jerawat. Okey, seterusnya dia mesti seragam. Dia mesti pilih kalau besar-besar semua. Takut nanti balik anak bising. Kan? Mama saya dapat kecil, saya dapat besar. Tuan nak cikgu ke? Ayolah. Okey, seterusnya mesti bersih tiada kesan kotoran dan akhir sekali dia tiada kerosakan atau kecederaan. Takut buah tu busuk. Yeah. Kita tengok contoh soalan yang seterusnya iaitu soalan kaedah ataupun teknik. Teknik. Jadi dalam soalan kaedah atau teknik, dia minta kaedah pembajaan. Jadi yang sini gambar ni kita tengok. Gambar tangan tengah tabur-tabur. Okay. Mestilah taburan. Okey, yang di sini ada poket ni. Ada lubang-lubang. Yang kita panggil kaedah poket. Pembajaan ni dia ada 5 kaedah. Itu kita dah bagi 2. Satu lagi secara alur. Yang kedua, yang keempat secara semburan. Dan yang terakhir secara titisan. Okey. Okey, kita tengok contoh soalan yang ini. Rajah di bawah menunjukkan kaedah penanaman tanpa tanah. Cikgu nampak Akmal dah resah dah. Kenapa cikgu tak tanya ni pelajar cikgu? Okey, cikgu tanyalah Yu Peng. Okey. Yu Peng, boleh tak beri jawapan? Ha, Yu Peng. Yang pertama ialah sistem hidroponik NFT. Yang kedua ialah sistem fertigasi. Dan ketiga ialah sistem aeroponik. Okey, terima kasih Yu Peng. Jawapan dia mesti betul. Ya, ini memang di kita mesti guide lah jawapan ni mesti betul, tak boleh tersimpang, tak boleh salah ejaan, nanti lain maksudnya payah. Okey, sekarang ni kita terus kepada soalan ketetapan. Itu pengiraan, soalan pengiraan. Kamu diberi satu beg baja. Yang ada jenis baja, okay, ada kuantiti nitrogennya dan ada berat baja. Jadi soalan dia, hitungkan nitrogen dalam beg baja tersebut. Ini pun cikgu suka memberi kaedah. Kaedah yang best sikit. Okay, cikgu panggil dia mengintai dari tirai kamar. Okay. Kenapa? Sebab ni macam tingkap kan? Yep. Cikgu minta pelajar lukis macam ni, jadual yang ada 3 di sebelah kiri dan 3 di sebelah kanan. Macam tingkap lah. Jadi, apa yang kita nak iaitu hitungkan kuantiti nitrogen. Nitrogen itu ialah nutrien. Dia rakan sejoli dia, partner dia adalah baja. Jadi, nutrien dia best friend dengan baja. Baja. Lepas tu di bawah baja mesti 100. Ini adalah kaedah cikgu ya, formula mesti 100. Okey, ulang lagi sekali. Mesti 100. Okay. Lepas itu dia di sebelahnya ialah peratus. Di mana dapat peratus daripada beg tadi ialah 46. Kita nak kira apa? Kita nak kira nitrogen. Okay. Nitrogen kita tulis di sini N dan baja. Baja satu beg baja. Berapa ya Kemal dekat sini? Yang mana cikgu? Yang di bawah ini. Itu kalau saya kira-kira cikgu jawapannya ada dekat Amirul Fahmi. Okey. Dia tolong kira untuk Amirul saya Fahmi tadi. Amirul Fahmi, boleh tak Amirul Fahmi? Okey, apa dia dekat mana? Abang. Berapa Amirul Fahmi satu beg baja? Boleh jawab Amirul Fahmi, dengar Fahmi, tak? Fahmi, jangan malu ke abang Fahmi. Okey. Amirul Fahmi, on mic dulu. Berapakah di sini Amirul Fahmi? 50 kg. Okey, 50 kg. That's my boy. Itulah namanya study. Okay, risau cikgu. Okey, seterusnya kita tengok cara pengiraan adalah bentuk L. Yep. Okey, bentuk L iaitu 50 bahagi 100, 100 darab 46. Jawapannya ialah 23 kilogram nitrogen. Samalah cikgu yang saya kira ni. Betul. Yalah, cikgu. Jadi kalau untuk mengira baja ataupun nutrien, jangan lupa menulis unit. Kalau tak tulis unit, salah. Okey. Okey, seterusnya kita tengok soalan. Ini adalah rumusan bagi cikgu punya kaedah tadi, mengintai dari tirai kamar. Bila kira nutrien, nutrien sebelah kiri, baja di sebelah kanan.
Bila kira baja, baja sebelah kiri, nutrien sebelah kanan. Baja mesti 100. Ya, yep. Mesti 100. Mm-hmm. Dan bila mengira kos, kos di sebelah kiri dan baja di sebelah kanan. Tapi baja dah, dia dah berpaling tadah, tinggal 50% je kasih sayangnya. Okey. Seterusnya ya, kita tengok soalan yang kedua. Jadual di bawah menunjukkan berat makanan yang dimakan dalam pertambahan berat badan pada minggu kelima. Okey, kalau soalan ini cikgu selalu akan meminta pelajar cikgu. Cikgu tanya dia orang. Nak pi mana? Budak akan jawab, nak pi makan cikgu. Bila makan apa jadi? Kenyang bila lah. Makan kenyang dan bertambah berat badan. Ya. Okey, macam cikgu. Okay. Apa cikgu comel lah cikgu. Okey, seterusnya inilah formulanya. Okay. Berat makanan bahagi dengan pertambahan berat badan. Jadi kita tengok berat makanan dia berapa? 650 bahagi dengan 450. Jadi jawapannya ialah 1.44. Bila NPM, jangan tulis unit. Tadi terbalik kan? Tadi mesti tulis unit. Yang ini no. Jangan tulis unit sebab gram dah bagi gram habis. Tak ada unit ya. Okey, jangan tulis unit. Dan soalan yang terakhir ya Akmal. Cikgu rasa singkat sangat masa ni. Eh cikgu, kita ada lagi 3 jam. Eh tak apa tak apa. You can. Boleh cikgu, you know. Boleh bercakap. Okey, seterusnya soalan yang terakhir, rajah di bawah menunjukkan kesan suhu terhadap kadar transpirasi. Baik. Kamu diberi graf, dipaksi X ialah suhu dan dipaksi Y ialah kadar transpirasi. Bila kita tengok graf, kita baca graf X adalah melawan Y. Okey, last lah cikgu nak tanya kepada volunteer angkat tangan siapa? Okey, Mirul. Best Mirul. Silakan Fahmi. Mirul Fahmi. Okey. Makin tinggi suhu, makin tinggi kadar transpirasi sehingga mencapai suhu 34 darjah Celsius. Okey. Graf ini berkadar terus. Terima kasih Amirul. Okey, graf ini dipanggil berkadar terus. Semakin tinggi suhu, jadi pelajar cikgu, anak murid cikgu semua dah tahu dah. Bila nampak graf yang sama naik dia berkadar terus. Jadi semakin tinggi suhu, semakin tinggi kadar transpirasi. Sehingga mencapai 30 darjah Celsius, dia akan bergerak secara malar. Okey, ini sahajalah yang cikgu dapat bagi contoh-contoh soalan. Cikgu harap contoh soalan ini dapat membantu anak-anak di luar. Cikgu lagi, cikgu. Okey, lagi. Lagi cikgu cuma mampu memberi kamu sedikit pesanan. Alright. Iaitu bila dah dapat soalan, fikirkan jawapan yang betul, jawapan yang tepat. Okey, jangan cuai, kita fikir masa depan kita. Betul Akmal? Betul cikgu. Okey, sekarang kita tak rasa, tapi nanti bila kita dah dewasa kita rasa kesusahan dia. Okey, seterusnya jawab soalan pada ruang jawapan. Lepas tu tulis dengan terang, guna pen hitam ataupun biru, jangan guna pen merah. Itu untuk cikgu je menanda. Jangan guna pen purple, jangan guna pen kuning, tak nampak nanti. Jawab semua soalan walaupun mengikut logik. Okey, akal dan pengalaman. Seterusnya, elakkan daripada kita apa tu? Menggunakan pensel. Okey, menggunakan pensel. Okay. Sebab bila diimbas nanti tak nampak. Kan? Kita scan, jadi soalan tu tak nampak apa yang kamu tulis. Ya. Terus pemeriksa tak boleh nak menanda. Betul. Kosong walaupun kita buat kerja. Itu dia. Jangan tinggalkan tempat kosong, nanti dapat kosong. Telok ayam. Okay. Cikgu secara ringkaslah kan cikgu kan apa cikgu boleh rumuskan mengenai subjek ini dan mungkin sekaligus cikgu juga boleh bagi ucapan kepada calon-calon SPM di luar sana yang mengambil subjek ini. Silakan cikgu. Okey. Untuk subjek ini, bagi cikgu subjek ini kamu dah bawa dah 30%, betul tak? Daripada kerja khusus tingkatan 4 dan 5. Baik. Sekarang cikgu dah cerita mengenai bahagian A, 50%. Kalau kamu dapat full mark, 30 dan 50, 80 dah A. Betul? Okey, seterusnya untuk bahagian B, kamu skorlah seberapa banyak yang kamu boleh. Dan sekian, cikgu rasa itu sahaja. Tak ada apa, baca dan dengar apa yang cikgu ajar kepada kamu. Ya, dengar semula kata-kata cikgu, fikir secara logik apa yang perlu kamu jawab. Iya. Okay.
Baik. Terima kasih Cikgu Ruziatun daripada SMK Tun Abdul Razak Selekoh Perak. Okey, terima kasih. Dan kita juga ingin mengucapkan terima kasih kepada kawan-kawan kita Cikgu daripada SMK Tun Abdul Razak juga kerana sudi orang kata bangun pagi bersama-sama dengan saya, Cikgu dan juga Didik TV. All the best guys. InsyaAllah mendapat keputusan yang cemerlang. Okey, kepada anda semua seperti mana yang kita tahu hari ini kita belajar subjek pertanian kertas 1. Ada kertas 2 juga Cikgu kan? Ha, kalau nak tahu minggu depan hari Selasa, kertas Zoo yang akan bersiaran pada 23 hari bulan. Baik, sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu. Okay, selepas ini, subjek apa ya kita nak belajar? Kalau nak tahu, pastikan anda teruskan setia bersama dengan saya. Selepas ini, tepat jam 11 pagi di Road to Success SPM 2020. Terima kasih, Cikgu. Okay, terima kasih. Bye. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru-guru di sekolah anak saya kerana berusaha untuk mengajar anak saya walaupun tidak bersemuka. Di sini saya ingin memberi sedikit tips atau panduan kepada kita semua semasa anak kita belajar secara online. Yang pertama, ambil tahu jadual pembelajaran anak yang dibekalkan oleh guru supaya kita tahu waktu pembelajaran mereka. Kedua, memberi galakan dan sokongan kepada anak kita semasa PDPR. Yang ketiga, bantu anak kita dalam menyiapkan tugasan yang diberi oleh guru. Yang keempat, sekiranya ada masa ataupun kelapangan, temanilah anak-anak sewaktu mereka menjalani PDPR. Dan yang kelima, pastikan anak-anak berada dalam keadaan sihat dan sentiasa berpesan kepada mereka agar mematuhi SOP untuk mengelakkan jangkitan COVID-19. Saya bersyukur kerana dalam masa pandemik ini, anak saya masih dapat menjalankan pembelajaran secara maya di rumah. Oleh itu, sebagai ibu bapa, kita seharusnya memberi dorongan kepada anak-anak supaya mengikuti pembelajaran yang mengikut jadual yang telah ditetapkan. Seterusnya, kita juga perlu membantu anak-anak mendapatkan maklumat berkaitan sesi PDPR atau kerja rumah yang telah diberikan oleh guru. Ruang pembelajaran yang selesa juga perlu untuk anak-anak menjalankan PDPR supaya mereka dapat mendengar dengan lebih fokus dan input dapat diterima dengan lebih mudah. Akhir sekali, kita perlu mengingatkan anak-anak untuk sentiasa menjaga SOP dan mengamalkan 3W dan elakkan 3S. Didik TV KPM.